Yang Sri. Berhormat. Yang berhormat. Soalan ketiga. Yang berhormat, duduk dulu, Yang berhormat. Lama tak cakap. Duduk dulu, Yang berhormat. Alil yang berhormat, alil yang berhormat. Kalau soalan-soalan tambahan itu ringkas, jawaban daripada menteri juga ringkas, tidak berlingkar-lingkar. Banyak soalan-soalan tambahan yang saya boleh berikan. Jadi itu bukan silap saya, Yang berhormat. Selama ini pun dulu sampai soalan 12, 13 kita dapat. Sekarang soalan 6, soalan 7. Tapi tak apalah, itu budaya kamu, tak apa, kita ikut. Ringkas tadi, yang berhormat ringkas. Tuan Abdullah ringkas. Sani bin Abdul Ahmed, Kuala Langat. Terima kasih Tan Sri. Soalan saya nombor 8. Assalamualaikum, selamat pagi, salam satu Malaysia. Tan Sri Yang di-Pertua, Akta Kerja 1955 merupakan undang-undang buruh utama yang mengawal hubungan antara majikan dan pekerja, yang mengandungi peruntukan-peruntukan yang melindungi hak-hak pekerja. Pindaan Akta Kerja 1955 pada Seksyen 21 yang menggantikan perkataan subcontractor for labour kepada contractor for labour adalah bertujuan untuk memberi perlindungan kepada pekerja-pekerja ladang, seperti memastikan bahawa kebajikan semua pekerja yang ditempatkan oleh kontraktor, sama ada kepada prinsipal di bawah kontraktor tenaga kerja, dilindungi akta. Contohnya, ini membolehkan Jabatan Tenaga Kerja untuk membuat semakan ataupun siasatan dengan mudah, di mana maklumat-maklumat pekerja dikemaskini dan membolehkan penyemakan dibuat, pemantauan dibuat, dan juga lain-lain maklumat seperti pendaftaran, pemilikan premis perniagaan dan lain-lainnya disediakan. Dan seterusnya, melalui pindaan ini juga, ia menggalakkan kontraktor tenaga kerja, mengelakkan kontraktor tenaga kerja mencabul hak-hak pekerja dari segi terma dan syarat-syarat penggajian, dan juga memudahkan penguatkuasaan oleh agensi-agensi lain seperti Jabatan Immigration, Pekeso dan Kumpulan Wang Simpanan Pekerja. Tan Sri Yang di-Pertua, sejak dikuatkuasakan pada 1 April 2012, iaitu dalam masa 2 bulan baru, Jabatan Tenaga Kerja tidak lagi menerima sebarang aduan daripada pekerja-pekerja berkaitan dengan impak penguatkuasaan ini. Terima kasih. Terima kasih Tan Sri. Timbalan Menteri, isu subcontractor labor ditukarkan kepada contractor labor untuk membolehkan mengikut peraku-perakuan Menteri ialah menjaga skop ladang saja. Namun yang jelas pada hari ini dimaklumkan bahawa sektornya lain, termasuk komunikasi, telekom komunikasi contohnya, pun mengamalkan contractor labour ini. Malah yang juga ceritakan, parlimen pun mengamalkan contractor labour. Jadi saya rasa keliru dan tak tahu nak kata apa. Sebab isu 2A itu ialah matlamatnya untuk peladangan yang guna kuasa menteri sepenuhnya. Tetapi bila diberi maklum dalam pembanduan saya tadi, diberitahu oleh PA saya, dia kata nak tahu apa nama ni YB, pekerja parlimen pun ada kontrak year to year basis. Saya rasa dah sampai 6 tahun 5 tahun. Ini memalu dan mencerminkan bahawa ketidakketulusan daripada akta itu tidak dipindah waktu itu. Soalan saya yang dianggap mega ni, mega ni Arau, dengar ni Arau. Soalan saya ialah, kalaulah perakuan menteri itu diambil kira dalam pembentangan pindaan yang dibuat, saya mohon pekerja kontrak-kontrak yang selain daripada peladangan, tolonglah diberi hukuman seperti mana yang berada dalam akta itu sendiri. Sekian, terima kasih Tan Sri. Tan Sri Yang di-Pertua, terima kasih pada soalan tambahan tadi oleh Yang Berhormat Kuala Langat.
nampaknya dia berada dalam keadaan keliru, tak boleh berkata, dan dalam masa yang sama dia membawa contoh tentang parlimen. Yang parlimen tu saya tak dapat menjawab, terpaksa itu saya. Itu bukan keliru Tan Sri. Dia jawab saya, jawapan saya tak menuju pada sasaran. Sebelum dia dengar apa saya nak tanya soalan, dia kena faham bahawa kontraktor labor pada kontraktor labor. Kok dia yang tak faham kot Timbalan Menteri ni? Tan Sri, saya menghormati Yang Berhormat Kuala Langat, tetapi saya minta supaya dia sentiasa cuba bertenang, kerana saya khawatir nada dia itu boleh mengakibatkan dia dapat tekanan darah tinggi dan sakit jiwa nanti. Menjawab soalan tersebut, Tan Sri. Tan Sri, soalan meganya ialah mengapa tidak dilaksanakan ke lain-lain sektor. Saya ingin merujuk kembali kepada pertama, saya perlu memaklumkan Dewan ini setelah setelah kita Yang Berhormat Menteri terpaksa ya menghadkan penguatkuasaan perkara ini kepada pendaftaran kontraktor yang diwajibkan adalah untuk sektor perladangan sahaja. Ini berikutan dari perintah pengecualian oleh Menteri di bawah Seksyen 2B Akta Kerja 1955 yang diwartakan pada 27 Mac 2012 dan berkuat kuasa pada 1 April 2012. Lain-lain sektor Yang Berhormat dikecualikan kerana MTUC secara berterusan menentang pindaan ini. Dan oleh itu, kita menghormati semangat tripartisma, iaitu mengambil kira pandangan dan juga pendapat yang diberi oleh semua pihak berkepentingan. Maka lain-lain sektor dikecualikan akibat daripada desakan dan tuntutan yang dibuat oleh MTUC. Namun, dalam masa yang sama, kita meneruskan penguatkuasaan ini kepada pekerja-pekerja peladang dalam sektor perladangan yang telah lama menuntut perkara ini dilaksanakan sejak tahun 1997. Terima kasih.